Eh korang, korang nampak Alex tak hari ni? Dah seharian saya tak nampak dia ni. Haa lah, saya pun dah lama tak nampak dia. Awak ada nampak dia? Eh, tu bukan Alex ke? Lajunya dia lari. Agak-agak dia nak pergi mana ya? Haa, saya rasa mesti dia pergi perpustakaan. Dia selalunya pergi kat sana kan? Haa lah, jomlah kita pergi cari dia kat perpustakaan. Mana tahu dia ada kat sana? Korang! Tu Alex! Mana? Eh, Alex buat apa tu? Jom kita pergi kat dia! Jom! Hey Alex! Kau buat apa ni? Awak nak kena apa ni? Saya tengah berada dalam saya lah! Lah! Kenapa awak dapat stres dia ni, Alex? Apa nak jadi dengan awak ni, Alex? Semua mata pelajaran awak tu. Dah lah tahun depan awak nak SPM dah. Itulah, duduk rumah asyik main phone aja. Mama, aku ada cakap malu sikit. Dah, tidak awak macam ni? Awak tak malu ke? Dah lah awak tu satu-satunya harapan Mama dengan Papa. Nah, ambil ni. Macam tu lah ceritanya kawan-kawan. Oh, begitu rupanya. Saya kenalah buktikan pada ibu bapa saya yang saya boleh belajar. Saya dah tak nak main-main. Saya janji saya tak akan tidur dah dalam kelas. Saya nak fokus. Saya suka semangat awak. Awak semua tahu tak apa aktiviti yang boleh kita buat untuk menambahkan lagi kita punya semangat? Ha, saya tahu. Jom kita buat energizer. Jom, saya ajar. Then you come on my way, got the body done my favorite too. Now you know my name, I'm anti-fragile, anti-fragile. Sorry for your loss.